السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فإننا baca الآية 93 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu. wallahu yuhibbul muhsinin sadaqallahu alazim laysa 'alal ada dosa bagi orang-orang yang beriman serta mengerjakan amal saleh pada apa yang telah mereka makan dahulu Fima ta'imu Pada apa yang mereka makan dahulu Iza mataqaw wa amanu wa salihat Apabila mereka bertakwa dan beriman Serta mengerjakan amal yang salih Summa taqaw wa ahsanu Kemudian mereka tetap bertakwa dan beriman Summa taqaw wa ahsanu Kemudian mereka tetap bertakwa dan berbuat kebajikan Wallahu yuhibbul muhsinin Kerana Allah mengasihi Orang-orang yang berusaha memperbaiki amalannya Ayat ni sambungan kepada ayat sebelum ni yang mengharamkan azab. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun najis min amali syaitan. Termasuk dalam amalan syaitan, kerja-kerja syaitan. Kerja-kerja syaitan merangsang manusia supaya minum arak dan judi. Sedangkan arak judi punca bagi masalah keamanan dalam masyarakat keamanan Tidak ada keamanan dalam masyarakat yang berjudi Tidak ada keselamatan dalam masyarakat yang minum arak Kemudian setengah orang oh, kalau begitu susah dalam Islam ni Banyak haram Arak tak boleh minum Banyak lagi tak boleh Arak tak boleh Makan bakai tak boleh Khinzir tak boleh Benatang-benatang yang tak sebelah tak boleh makan Susah hidup dalam Islam kalau macam tu Susah Sebelum ini mereka semuanya boleh sapu habis Sapu habis tak kira hak hidup ke hak mati ke hak semelah tak semelah semua boleh ini nak masuk dalam Islam susahlah susah ayat ni menyatakan tidak susah sebenarnya kita ada mempunyai dua jenis makanan jenis makanan ada makanan roh ada makanan jasad jadi makanan roh hendaklah mendahului daripada makanan jasad barang siapa yang jasadnya tak ada makanan dia rohnya tak ada makan dia dah sapu habis dia boleh tak ada benda bagi dianya yang tak boleh jika rohnya tidak mempunyai makanan makanan bagi roh ini ialah takwa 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 artinya bertanggungjawab dan iltizam dengan tanggungjawab bertanggungjawab dalam semua perkara bertanggungjawab terhadap kesihatan bertanggungjawab terhadap keselamatan bertanggungjawab terhadap agama bertanggungjawab terhadap keluarga bertanggungjawab dalam semua sekali ini namanya takwa takwa begitu Takwa ni pun susah kita nak sebut Bila sebut takwa ni banyak-banyak kali sangat Kita pun tak faham apa itu takwa Barang kalinya kita selalu kerap dengannya takwa lah Malah wajib bagi bagi khatib bila baca khutbah mesti berpesan dengan takwa. Usikum bi Allah Tak ada ini tak buat tak sah ni khutbah. Apa dia takwa? Takwa ini sebenarnya antuti Allah fala ta'si. Anda taat kepada Allah, anda tidak derhaka kepadanya. Wa antushkar pada takfur anda syukur kepadaNya anda tidak kufurkan kepada Allah maknanya dalam bahasa lain kita sebutnya bertanggungjawab Iltizam tanggungjawab apa menyedari tanggungjawab ini makanan bagi roh kita kalau roh kita ni kita berikan kepadanya makanan rasa sedar kepada tanggungjawab ini boleh ini tak boleh ini haram ini halal ini tanggungjawab ini mesti kita sempurnakan dalam hidup ini namanya taqwa Orang ni ada makan rohnya dia ada makanan. Makanan, cukup makan roh ni. Dia tidak merayau ni, dia tidak sesat dalam perjalanan roh dia. Sebab apa? Sebab dia ada tanggungjawab. Demikian juga badan kita. Badan kita ni ada makanan dia. Makanan dia yang kita makan lah pagi, petang, siang, malam. Tak bagi tak bagi mas, makan masa dia makan, oh dia marah. Dia marah ni. Pukul 8 tak berjumpa lagi. Hmm, setengah tak ada lagi Mula ha, mulalah tu Dia nak marah tu Pukul 9 tak ada lagi Haa tak boleh sabar lagi dah Tak boleh sabar lagi dah mesti Mesti apa-apa pun kena ada Pukul 9 dah tak boleh ada lagi Makanan badan Tak boleh Tengah hari macam tu juga Pukul 1 tunggu dulu Tak ada lagi Pukul 2 tak ada Haa tak boleh dah Tak boleh tak boleh Tak boleh mesti makan Barang siapa yang ada dua-dua makanan ini Serasi hidup dia Hidup dia nya hidup dia baik Rohani pun baik Jasad pun baik Jasad pun cukup makan, roh pun cukup makan Tapi makanan mana dulu? Makanan siapa dulu? Makanan jasad dulu ke ataupun makanan roh dulu? Roh dulu Roh dulu Ini nak dibicarakan di sini Barang siapa yang rohnya mempunyai makanan cukup boleh lepas Boleh dia cari makanan untuk jasad dia Dia akan cari barang-barang yang Makanan-makanan yang tidak boleh Yang tidak mengganggu ketenteraman roh dia sebabnya makanan roh ni lebih nyaman, lebih sedap lebih la, lebih lazat. Makanan roh makanan roh ini menyedari tanggungjawab. Seorang tak boleh di, tak boleh duduk sebenarnya dalam tak boleh selesa hidupnya jika merasakan ada sesuatu yang tak sudah, yang belum lengkap, belum sempurna dia lakukannya. Oh, kadang-kadangnya dia merasa tanggungjawab. Ayam dia, dia bela ayam dia ayam dulu makan, baru dia makan. Hari tak boleh makan burung lagi, hari tak boleh makan ayam lagi, hari tak tirat, tak pokok lagi hari ni. Tak boleh duduk dia. Tak boleh duduk. Orang tua kita datang ke sini. Datang ke Kuala Lumpur ni. Dia duduk kampung dia dengan ayam dia, dengan itik dia. Datang ke sini. Nak balik dah. Tanya. Janji dia duduk lima hari. Nak balik dah. Itik tak ada siapa dia nak uri makan. <guluh> itik tak ada, tak ada apa nak uri makan. Tak boleh duduk. Saya orang tua saya lebih kurang. Cita. Tak boleh duduk. Janji dia duduk lama. Tak boleh. Mengapa? Iltizam bilmasulia Menyedari tanggungjawab ni Tanggungjawab Apabila seorang manusia hidup dia tak ada tanggungjawab apa Tak ada tanggungjawab Tak menyedari tanggungjawab Tak ada beza dia sebenarnya dengan hayawan lain Boleh berlaku dia. Boleh tak ada apa-apa hmm, Tak semaya pun tak apa Tak jumpa dengan mak bapak tak jumpa dengan anak ini pun tak apa Boleh pergi mana-mana pun Tak balik kampung pun tak apa Duduk mana-mana pun tak boleh Nah, ya, ini tidak boleh. Ini makanan kita sebutnya makanan roh. Hak ni yang disebutkan disebut sini. Barang siapa rohnya cukup makan, maka baginya halal. Halal baginya boleh dibiarkan dirinya katanya. Laisa 'alan ladzina amanu wa 'amilus salihati tidak ada dosa bagi orang-orang yang beriman serta mengerjakan amal saleh, amal yang saleh pada apa yang mereka makan dahulu dulu mereka ayat ni diturunkan pada pada um, mengenai beberapa, beberapa orang yang datang bertanya bagaimana orang dulu dia mati dulu dia minum arak tapi arak tak haram lagi dulu dulu dia minum arak dia berjudi kalau dia dah mati dah macam mana orang ini macam mana ni sedangkan benda ni haram dan ni haram ayat ni turun turun mengenai dulu mereka makan kalau mereka beriman dan beramal salih tak ada masalah tak ada masalah jangan risau orang yang dah mati dulu sedangkan mereka minum arak sedangkan mereka itu beriman dan beramal salah katanya laisa tidak ada dosa laisa tidak ada dosa bagi orang-orang yang beriman serta mengerjakan amal salah ini syarat bagi iman dan mestinya amal salah dua-dua sekali mesti berimpun uh, berhimpun serentak tidak ada junah untuk ada dosa fi ma ta'imu pada apa yang mereka telah makan dahulu mereka minum marak, mereka makan benar-benar um, yang haram, mereka um, banyak lagi lah perkara-perkara yang haram mereka makan, tak ada dosa. Tapi bagi mereka yang bertanggungjawab, siapa dia? Oh yang beriman dan beramal soleh. Tak cukup setakat itu iza mattaqau wa amanu wa amilus salihat. Apabila mereka itu ditambah dengan takwa. Iman, amal soleh dan takwa. Jika ada padanya yang ni Tak ada dosa Malah seorang itu tidak akan mengambil arak Kalau dia ada takwa padanya Sebab arak ni boleh mabuk Boleh mabuk Belum daripada hukum haram turun Hur Hukum haram minum arak Tak akan minum bagi mereka yang bertanggungjawab terhadap dirinya Dia bertanggungjawab dirinya dijaga akal fikirannya Boleh ke dia pergi minum arak Dia tahu minum arak ni mabuk Dia tahu minum arak dia meracau jadi ya hidupnya Dia tak akan minum dia tak akan minum mengapa makanan rohaninya cukup makan rohaninya namanya takwa jadi ayat menyatakan iza mattaqau tak ada dosa jika mereka bertakwa seolah-olahnya tambah satu lagi iman amal soleh takwa satu lagi boleh jadi ada seorang itu dia semayang tapi tanggungjawab dia dia, dia, dia cuaikan tanggungjawab ah ini dia sapu juga iman dia amal soleh pun ada juga sedekah-sedekah pun bagi dia buat kebajikan pun boleh tahan juga cumanya dia tidak tak ada pantang dia tidak ada takwa padanya dia tidak bertanggungjawab ha. dia tidak berpantang berjumpa dia sapu dia pantang tak berjumpa ha. bila berjumpa dia sapu ha, ni tak boleh harap ni tak boleh harap ni dia kata orang hadiah tak apa beli tak boleh hmm. beli tak boleh hadiah harap boleh lah kata dia ini bagi orang yang tak ada takwa orang tak ada takwa orang yang rohaninya kelaparan lapar ayat ni tak boleh harap Quran kata tidak ada dosa bagi orang yang beriman dan beramal salah pada apa yang mereka makan dahulu jika iza mattaqau iza jika mereka itu bertakwa hmm, jika mereka apabila mereka bertakwa dan beriman dan beramal salah hmm, tiga syarat ni tiga syarat jadi kalau begitunya Balik lagi kepada ayat yang dahulu Dahulu ia menyatakan Allah menyuruh kita makan Kulu mimma fil ardi halalan tayyibah kamu boleh makan wa kulu mimma razaqakumullah halalan tayyiba wattaqullah hendaklah kamu makan atau makanlah kamu dari rezeki yang telah diberi Allah kepada kamu iaitu halal lagi baik yang halal lagi baik wattaqullah dan bertakwa kepada Allah bertakwa Yang ni bertanggungjawab Betul ke tak betul Bagi mereka yang tak ada takwa Dia kata oh, Arak Arak baik ada apa-apa Halal orang tayyibah juga Arak pun Pasal apa Mesti panas dia Mesti sejuk dia boleh panas sikit badan Kalau pasal lemak-lemak Dia kata cergah sikit Bila minum arak ni Fikir tak jalan Dia kata jalan selepas daripada tu Jadi tak Mengapa dia tafsir begitu? Dia tafsir kerana tidak ada takwa padanya. Iza mat taqaw apabila mereka bertakwa, beriman dan beramal salih. Kita ahli perubatan dalam Islam ada seorang yang dikemuka di mana-mana pun. Nama dia Ibnu Sina. Ibnu Sina. Ibnu Sina dia ada sebuah tafsir. Selain daripada dia seorang pakar dalam bidang perubatan, dia seorang ahli tafsir dan dikatakan... Dia menulis sebuah tafsir Tafsir Al-Quran Menurut pendapatnya Arak boleh diminum boleh oleh sesetengah orang boleh sesetengah orang Siapa yang boleh minum al amanu wa salihat Orang yang beriman dan beramal salih Boleh minum Mak jenis tak ada iman Dia kata tak boleh Yang ini, tak boleh Yang tak ada iman Tak ada amal salih Tak boleh Kata yang beriman dan beramal salih Boleh Man, Ini Satu Satu pandangan Yang bukan datang daripada ulama agama, Tetapi daripada ahli perubatan Ibn Sina tapi bagaimanapun Beliau pun tidak berani Maulah ikatkan hatinya dulu dengan iman Dan amal soleh dulu Bagi mereka tak ada iman dan tak ada amal soleh Tak boleh Tak boleh ini juga bahaya sebenarnya Bahaya sebabnya Sukatan iman dan amal soleh itu dibiarkan begitu Tak ada ukuran Bagi mereka yang nak minum dia kata Ni di sini Sini Hatta semayang pun Boleh orang tinggal Alasan dia katanya semayang di sini Ni di hati ni Hati baik-baiklah kata dia yang tak semayam pun makna baiklah. Tengok ukuran. Jadi kalau macam tu, macam tu boleh jadi dari sudut pandangan seorang doktor melihat bahawa arak ni ada keistimewaan keistimewaan bagi seorang doktor lah berapa kali doktor Saudi Ibn Sina ni ada perkara-perkara yang ada pada arak tidak ada keistimewaan itu pada barang lain menurut dia tetapi Islam menyatakan apabila apabila Allah mengharamkan sesuatu mesti ada gantiannya yang lebih baik daripada tu tidak ada Apabila Allah mengharamkan satu ubat disebabkan dia tu walaupun ubat mesti ada ada yang halal juga menandingi ubat itu. Cuma barangkali dia tak berjumpa, dia tak tahu, belum sampai pengetahuan tu padanya. Kita teruskan ayat ni lagi. Katanya iza mattaqau wa amanu wa amilus salihat tidak ada junah, tidak ada dosa pada apa yang mereka makan jika mereka bertakwa, jika mereka beriman dan jika mereka beramal saleh. Satu. Summat taqawwa amanu Kemudian mereka bertakwa dan beriman Summat taqawwa ahsanu Kemudian mereka bertakwa dan berlaku ihsan Wallahu yuhibbul muhsini Allah amat suka kepada orang yang bertahu yang ihsan Berlaku ihsan Di dalam ayat ini Satu perkara yang menariknya Apabila diulang takwa tiga kali Takwa tiga kali Ila mat amanu wa amilus salihati Summa taqaw amanu Summa taqaw ahsanu Tiga kali taqwa Ada artinya apabila taqwa itu diulangi tiga kali Maknanya Maknanya makanan yang kita ambil Tidak cukup setakat halal dan tayyibah Tetapi mahu ada tanggungjawab kita makan Kadang-kadang barang itu halal dan Kita sebut dahulunya halal dan tayyibah Tapi kita mabuk tak boleh makan Barang tu. Jadi barang siapa yang bertanggungjawab terhadap dirinya Tak dirinya Yang tak boleh makan Alahan dengan barang itu Dia akan berhenti juga Dia tak akan makan Mengapa tak akan makan tak makan kerana takwa itu tanggungjawab itu tanggungjawab yang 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 mendorongnya untuk tidak mengambil makanan itu makanan halal halal bagi orang lain tayyiba memang tayyiba tapi dia mempunyai sebab-sebab yang tertentu jadi ayat ini sebenarnya tidak boleh baca secara berasingan dengan ayat-ayat lain mestinya dibaca dengan ayat kulu mimma fil ardi halalan tayyiba mestinya juga, juga dibaca dengan, dengan ayat hudan lil muttaqin menjadi petunjuk kepada orang bermuttaqin kemudian apabila mesti juga dibaca dengan ayat yang berkenaan dengan iman dan amal salah barulah boleh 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 kita teruskan ayat ini jika tidak akan jadi seperti ibni sina akan jadi seperti Ibn Sina macam mana? arak halal kalau ada iman dan amal salih ah, kacau ni kacau sebenarnya Ibn Sina tidak pernah diiklankan dia tidak pernah diterima sebagai seorang alim tidak tapi tapi uh, ilmu-ilmu Al-Quran ini sebenarnya dia terlalu luas dia pun terlalu luas sesiapa saja yang berada di hadapan Quran dia duduk di sudut mana dia duduk di sudut perubatan ada ruang baginya dia duduk dia duduk dari sudut ilmu undang-undang ada ruang baginya dari ilmu jiwa ilmu psikologi ada ruang baginya jadi oleh kerana itu membaca dan memahami al-Quran macamlah seorang yang tanam sebatang pokok ada dia tanam pokok dia mahu buah dia ada dia tanam pokok tak mahu buah dia mahu akarnya buat ubat ada yang dia mahu dia mahu tanam pokok dia mahu daunnya begitulah seorang yang berada di hadapan Al-Quran yang kaya dengan ilmu pengetahuan ilmu pengetahuan kita akan melihat seorang yang mengambil Al-Quran untuk apa tujuannya kalau tujuannya untuk perubatan yang terpisah daripada iman dan taqwa maka maka bagaimana boleh dipakai Quran perlu diambil oleh orang yang ingin mencari petunjuk dan hidayat jadi mana-mana pemikiran yang bertentangan dengan Quran sebagai hidayat kepada manusia itu adalah sesuatu yang di luar di luar kehendak Allah yang menurunkan kitab suci Al-Quran itu sendiri kemudian seterusnya ayat wallahu yuhibbul muhsinin Allah sangat suka kepada orang yang berbuat baik muhsinin muhsin ini dia satu tahap dia tertinggi bagi seorang mukmin ada orang tu mukmin ada orang salah dan paling tinggi sekali orang muhsin namanya tahap yang paling tinggi sekali muhsin hmm. muhsin siapa muhsin ini Muhsin ini ialah manusia yang beribadat seolah-olah anta'budallaha ka'annaka tarahu wa in takun tarahu fa innahu yarak. Bahawa anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda dilihat oleh Allah. Seolah-olah anda melihat Allah. Kalau anda tidak dapat melihat Allah maka yakinlah bahawa Allah melihat juga anda. Maknanya seorang itu bila sampai kepada martabat ihsan ihsan dia merasakan dirinya sentiasa dilihat oleh Allah di mana-mana pun dia tidak akan derhaka kepada Allah pada sekalipun dia berada pada tempat bersembunyian persembunyian dan persendirian dia tidak akan derhaka tapi mereka yang tidak sampai kepada peringkat ini tahap ihsan ini dia sebagai seorang saleh saja mungkin mukmin saja mungkin dia boleh patuh pada undang-undang tapi ketika berada di hadapan orang ramai tapi ketika seorang-seorang tak ada siapa melihatnya dia langgar juga dia langgar sebab dia peringkat dia bawah bawah dia tak sampai kepada peringkat satu lagi namanya peringkat ihsan ihsan peringkat yang tertinggi soal ayat ni ayat ni ayat ni ditutup dengan wallahu yuhibbul al muhsinin Allah sangat suka kepada orang yang berbuat ihsan maknanya dia tidak akan mencari jalan keluar apabila Allah dia haram haramlah hingga sampai hari kiamat dia tidak akan cari lagi jalan keluar sedikit yang banyak tak boleh sedikit pun tidak boleh baginya tak boleh baginya Apapun jenama arak itu Walaupun ada yang mengatakan arak ni tak mabuk Arak ni sudah dibuang alkohol daripadanya Sekalipun begitu baginya Ihsannya itu sendiri yang mendorongnya untuk tidak mengambil bahan yang memabukkan itu. Kemudian seterusnya, Ya ayuhan ladina amanu, layabluan nakumullah. Allah SWT.